Hai, selamat datang ke segmen Legit ke Tidak. Okay, hari ni kita nak test 3 life hack untuk make sure life hack tu semua legit ke tak. Jom kita try yang first. Okay, sekarang kita ada Oreo, garfu dengan susu. Okay, based on life hack yang I tengok tu, diorang guna garfu ni untuk dipkan Oreo kat dalam susu. Sebab dia cakap lagi senang. So kita nak test betul ke tak senang. So dia just guna garfu, cucuk dekat tengah-tengah dekat krim tu. Macam tu. Okay. Tu actually macam tak boleh tau. Sebab dia nak tercabut. So kita tengok kalau celup dalam susu dia tercabut ke tak. Rasanya macam okey. Okey, untuk menjawab persoalan legit ke tidak, benda ni legit. Tapi kalau personally, malas nak guna garfu, baik guna tangan je. Tapi legit. Legit ke tidak legit. For the next life hacks, kita ada hand sanitizer. Lepas tu kita ada marker and pinggan kertas. Tapi pinggan kertas ni surface dia licin sebab life hack ni cuma applies dekat yang surface licin je. So surface licin kita orang ada, pinggan kertas dan surface licin. Okay. So based on video tu yang I tengok, dia conteng permukaan yang licin guna pemanda marker and dia claim yang hand sanitizer ni boleh hilangkan marker stain tu. So kita try. Kita tunggu dia kering. Okay. Ni ada conteng. Lepas tu kita guna hand sanitizer ni untuk hilangkan marker stain tu. I dah letak few drops dekat sini and I rasa boleh nampak kot sebab dia nampak macam dah meleleh sikit dia punya marker stain tu. So kita try ambil tisu. Hilang. Legit ke tidak? Legit. Okay, kita dah sampai ke life hack yang ketiga. So kita ada bread toaster kat sini, piring kertas and pizza yang dah sejuk. Ni dia. So ni memang dah sejuk sebab ni pizza beli pagi tadi. Okay. So life hack tu claim yang kita boleh reheat pizza guna bread toaster je. So lepas tu tak payah susah dah nak beli microwave untuk reheat pizza. So sebab tu kita nak try. So kita masukkan satu. Dua. And then dalam life hack tu dia suruh kita terbalik kan toaster ni macam ni. Make sure pizza tu tak terjatuh lah. Okay, so kita turn on toaster. Kejut, aku tak tahu. Terkejut. Okay, dia tak keluar. Dia tak melompat walaupun kita dah tadah piring kat sini. So kita kan tarik sendiri kot. So I guess dia memang reheat lah sebab dia panas. And then kita boleh nampak cheese dia macam panas. Cheese dia macam melted. So yang ni legit ke tidak? Legit. Boleh makan dah. Nak tunjuk cheese tu tarik ni pasal.
Okey, kita dah habis test ketiga-tiga life hack kita hari ni. And semua life hack kita test hari ni semua legit. Tak ada satu pun yang tak legit. So, untuk yang dah tengok tu bolehlah share dekat kawan-kawan korang yang mana memerlukan life hack tu. And jangan lupa share, like and comment YouTube Hashtag Malaysia. And jangan lupa tekan button bell untuk notification. Okay, bye.